guys, assalamualaikum. Orang ni minta. Isha. Puan pun. Sampai ke dua aku masuk dah. Ya Tuhan baru buka. Asha. Asha. It's not funny. It's not funny. It's not funny. It's not funny. Jatuh. Pecah tak? Potong kan? Dia potong kita kan? Pecah tak? Tak. Dia potong ke? Apa potong? Dia tadi duduk belakang? Dia ada parking situ kan tadi. Kejam sis. Hi guys. Sorry. Phone Farah jatuh tadi. Ya Allah. Baru tukar tempat kelas. Nampak tak? Apa Kak Farah ni? Zuri jatuh. Waalaikumsalam. Hai. Hai. Hai Comat. Syah, pasal lagu angkat Syah? Kat sini? Betul. Takkan tak ada? Betul lah situ. Okay. Husna Bonita. Sementara kita tunggu. Allah. Sis, macam ni sis, cara dia. Macam tu. Macam tu sis. Katakan. Hi Farizul, hi Rosanida. Now Farah ada dekat dekat tak nampak lah. Farah dekat Rawang. Rawang. Oh, jalan sikit je pun. Baik lagi. Farizul ada nombor phone WhatsApp tak? Ish. Saya tak pakai phone untuk WhatsApp. Lambat lagi. Gitu, tiba. Tadi saya tangkap gambar dengan akak dekat Starbucks. Oh, iya ke? 04 kali. Oh, iya ke? Yang tadi awak eh? Farizul, mana Aimantino? Aimantino dekat rumah dia lah. Janganlah jalan tadi saya dah naik handbrake. Okay, Farah akan belanja anda satu lagu. Belanja anda satu lagu. Mainlah Pahang. Pahang? Pahang kat mana? Jengke. Tadi saya. Hai Farhana. Farah duduk buat apa tu? Farah tengah drive actually. Tengah nak drive through. Apa lagu kat ya? Ku selalu. Let's go. Bukan. Sabah, Farah datang Sabah 24 ni Farah datang Sabah disandarkan kot. Ni ada suara. Ya kat atas kan kau tak suara tu. Hi sis, hi. Kemana perginya kata. Bila last kena pukul? Aduh nak gimana? Nak tengok tak? Tengah try. Tak itulah kaya yang tak ada suara. Assalamualaikum. Hi Farah. Beraya tak lagi ke? Nanti kisaran Kak Aiman. Hi Akisi. Farah dah habis beraya. Now Farah tengah beli barang untuk makan. Tengah beli apa nama dia Syah? Mac Din. Hi Farah. Kuala Kubu baru Rawang. Huh? Kau meminta setelah aku puas dina. Dengar Isha. Kak Zah tunggu. Kemana perginya kata. Selamanya ku akan percaya. Hujan turunlah sama air mata. Sungguh aku tak berjaya. Cantik tak depan tu? Untuk menang.
sebenarnya. Selamat Hari Raya. Selamat Hari Raya juga. DM nombor orang sebelah tu. Oh sorry, adik saya bukan untuk dijual. Den. Aduh. Hi Amol, apa khabar orang Brunei? Apa khabar orang Malaysia? Apa khabar orang Indonesia, Singapura? Mana Kamal sis? Biasa bersama. Cakap pasal Kamal, kejap-kejap. Tengok Kamal dia ada tak dalam live ni. Kamal! Hai Kamal, hai Kamal. Sekejap, panggil lah Kamal. Kok ada? Hai. Hai Kamal. Hai, tak dengar lah. Sekejap-sekejap. Kamal sombong lah. Dia lama tak live dengan saya. Sorry lah guys. Dia budak hot. Saya tak ada mana. Kamal, you kat mana? Dekat Brunei. Brunei? Ha. Buat apa Brunei? Serius lah. Ha? Buat mana boh? Kerja boh, kerja. Kerja boh. Kerja boh. Awak pergi mana tu? Yorok? Dah tengah rehat. Tengah rehat. Kat mana tu? Saya dekat... Sekejap eh. Syah sekejap. Oh, McDonald's lah. Kena usia eh. Nah, saya lupa. Tapi bila tengok kat kaunter ni kan. Sekejap. Ni boleh ingat. Oh. Syah kenal kamu Syah? Cepat Syah. Sekejap, saya nak order McDonald's. Spicy chicken McDelux. Hai. Kamu belajar ambil. Sekejap, Syah nak apa? Ayam... Ayam, ada ayam goreng? Sekejap. Two pieces. Ayam spicy eh? Ayam spicy. Two pieces, sekejap. Boleh? Air. Air dia, air apa? Tak nak air, no. Itu ala kat eh? Boleh? Macam makan. Nak ala kat yang belum spicy. Macam makan. Ada pie. Pie coklat. Pie coklat. Nak berapa? I nak satu. Okay. Dengan... Saya bila nak menyesal. Order je. Nanti dia datang. Dengan apa sedap? Dengan nugget. Dengan okay. Masa mana? Tengah ni? Dengan sembilan. Enam. Alakat. Itu sahaja. Thank you. Depan. Alright. Dari depan, terima kasih. Okay, begitulah. Setelah saya order. Kamal, am I disturbing you? Tak, tengah rehat. Oh, ya. Mama, you look handsome. Wear this coat. Alah. Kenapa tu? You tak bayar ke? Ha? I tu dah bayar. I tu I dah datang Ganyu. I dah datang Ganyu. I dah bayar di Melaka dengan family you. Dengan family you. You tu nak datang kat sini. Sekali kan? Sekali. Yelah, so bila nak datang sini? Mana? Sini tu mana? Tempat air lah, Kuala Kubu, baru. 27. You datang? Serius lah? Haa. Open house? Open house lah. Yeay! Okay. See you. Pergi dia. Kau mana cermin mata? Tak boleh, tak pakai dah. Dia orang marah pakai. Kecik. Tu kawan air tu, kecik. Apa cik? Kamal mana cermin mata? Kamal mana cermin mata? Dah cakap dah, ada orang marah, tak pakai dah lah. Oh, you go? Why? Ada orang marah pakai, tak pakai lah. Nampak orang marah eh? Kamal selamat raya, Mak Sabatin. Selamat raya, Mak Sabatin. Assalamualaikum. Uish, macam tu. Ingat nak? Hai, macam ni. Okay. Acik keletak. Nampak tadi, di mana tu? Kamal, asal mana? Kamal asal mana? Ramai sangat peminat you ni. Aduh, apa ni? Live lah. Live. Benda marah. Siapa? My mom. Oh, you kah? My family here. Eh, panggil lah. Kamu... Apa dia? Your mom ada kat situ? Ada? Again? Oh, you kah? Ha?
I just kau punya tu jangan like that. Kak Gerak. Oh, Kak Gerak casing phone. I see. Yeah, pergi Taiwan. Bila pergi Taiwan? Esok. Yeah. Esok I pergi Taiwan. Insya macam mana ni nak cakap di depan tu. Oh. Hai, auntie. Eh, auntie. Tu, adik auntie lah dalam tu. Hai, auntie. Buat apa tu? Son, apa dia main? Juga lah. Kamu bila nak main KKB? Tapi hari tu auntie. Kamal, Kamal. Nek. Hari tu aunty suruh panggil dia mama. Nek. Can I call mama? Boleh. Boleh. Hi mama. Aku boleh love you. Waalaikumsalam. Kamal boleh dah tu. Boleh benda. What? Saya nak minta nombor aku nak asal ni. Ya, yeah, hi. Tunglah ramai peminat. Hei. Ada ni peminat awak ni. Eh, saya. Sekejap. Kenapa you minum air saya eh? Oh, you drink? This is from... Barah, bila nak buat cover lagi? Itulah, I... Bila you free, bila-bila you free, I okay je. I free 20. 20? Eh, bukan you ada buat apa-apa ke? Ha? Kata nak buat open house ke? Open house lah. Free juga. Oh, so that time boleh buat cover lah. Haa, boleh. Okay. Boleh. Nanti kita buat Boleh? Boleh. Nice. Farah, bila nak pergi Brunei lagi? Itulah. Kamu boleh tak saya pergi Brunei lagi? Ah, kenapa tanya? Kenapa tanya sini? Taklah. Kok you nak follow ke? I tu cakap you nak ikut. Oh eh? Ada cakap? Ada. Kat mana? Tak ingat. Boleh follow? Ha? Boleh follow? Boleh. Lambat. Korang ni sweet lah awak. Tadilah sweet. Saya dengan Kamal hanyalah kawan biasa saja. Hai Kamal. Hai lagi. Dah tadi dah duduk hai. Betul. Biar. Biar. Siapa? Terkapung dengan orang ni. Bila Kak Farah nak kahwin? Bila Kak Farah nak kahwin? Lambat lagi. Kamal bila nak datang beraya rumah Farah Hazel tu? Lambat lagi. Apa? Guys, actually saya dah ajak. Saya dah ajak dah. Bukan tak ajak eh. Saya dah cakap kat dia. Main nak datang rumah beraya. Dah tahu tak jawapan dia? Yang pertama itu? Jawapan dia kan? Tengok lah dulu macam mana kalau I tak busy. Oh my god. What say you? Kamal mana? Tu ada orang tanya. Aiman the rock. Mana lah. Kenapa Kak Farah pakai spek mata? Cuba you tanya Kamal. Kamal kenapa you tak pakai spek mata? Kenapa you pakai spek mata? Kamal pakai spek mata sebab rabun. Saya? Sebab rabun juga. Itulah, saya tak boleh hidup Kamal kalau... Kamal ni tak couple Farah Hazel tu. Boleh. Kamal ni tak couple Farah Hazel tu. Saya bukan tak nak couple tapi saya ni jiwa kacau lagi. So saya tak boleh nak couple lah, sorry. Saya tak boleh ingat. Oh, tak boleh? Kenapa? Saya tengok Farah dengan Kamal sweet sangat. Masih... Saya nak tanya, sweet celah mana? Tang mana tu? Tang sini ke? Oh, awak pun tengok macam tu kak? Hah? Dia cakap saya pun tengok macam tu. Tanya lah, awak pun tengok macam tu kak? Apa? Ni. Wanju ke? Faham. Kamal. Haa, nah. Haa, dapat. Hai. Alright. Sekejap kan? Banyak ajak kan? Lama pula kita lelakkan kawan. Tu lah tu. Tak apalah sebab orang ramai nak tengok you. Mana ada. It's okay, you just find orang ramai nak tengok kita lah. Alright, thank you. Cepat masuk. Dengar pula. Apa dia kawan? Orang ramai nak tengok kita lah. Haa, nampak I pusing tangan sebelah-sebelah je. Kawan minat Aiman Tino tak? Saya dengan dia kawan.
Sebelum saya kenal Kamal, Farah lagi, saya dah kawan dengan dia dah. Saya, actually Kamal lebih mengenali Aiman daripada Farah sebenarnya. Yes. So, Farah rasa kalau Aiman dengan Farah, Kamal bercinta dengan Aiman dulu eh? Baru kenal Farah. Aduh. Ya, yes, sangat sweet. Love sangat dengan Farah ni. Ya, sangat. Thank you. Lambat lagi dah datang. Okay, so and last here sebab Farah nak drive. Elok kak, drive dulu. Sudah, nanti terjadi apa-apa pada saya, awak nak tanggung. Wey, apa cakap ni dulu? Kita tak tahu kan. Dah, dah, kita drive. Okay lah. Bye-bye Kamal. Take care, okay? Bye. Eh, you datang roja-roja, okay? Datang roja-roja? Of course, sentiasa. Tak roja, lambat. Ganteng abang tu. Ada roja kat you ganteng. Bye.